Emeng. Hey. Sini. Emeng. Tengok sini. Mau jaga kawasan eh. Jaga rumah eh. Walau muka takut. Pernah buat Emeng. Orang ramai buat Emeng tu. Eh. Jaga rumah eh. Eh. Mana ni motor gahal ni. Oh. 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 Emeng. Oh, Batman. Inilah dia, Batman. Eh, Batman, sini. Batman. Oh. Oh, oh. Eh, eh. Oh, oh. Batman. Ah, okay. Papi. Hey. Gimana Abi dah keluar? Mana? Oh, di berok tu. Mana lagu om? Oh, berok. Oh. Berok dah setarang. Meh, baik. Baik. Baik, balik belaka. Balik. Balik, balik, balik. Meh, meh. Puapi. Balik. Tak baik, meh. Meh, meh. Meh. Hey, hey, man. Hey, man. Hello, Bobby. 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 Mana budak itik tu?